Mari kita berdoa sebelum kita memulakan kebaktian pada hari ini. Allah Bapa, kami bersyukur Tuhan pada hari ini kami dapat datang ke hadirat-Mu. Kami bersyukur untuk semua kebaikan yang telah Engkau berikan. Pada hari ini kami bersyukur untuk semua keselamatan yang telah Engkau berikan. Kami juga bersyukur Tuhan walaupun kami tidak dapat datang ke gereja, tetapi kamu telah memberikan kami satu hari di mana kami masih lagi boleh datang dan bersama-Mu Tuhan. Kami bersyukur pada hari ini kerana untuk kebaikan kamu. Dan juga Tuhan, kami bersyukur juga untuk segala sesuatu yang telah kamu usahakan untuk diri kami. Pada hari ini bila kami memasuki kebaktian hari ini, kami akan sentiasa Tuhan menunggu apa yang akan Engkau katakan, yang akan merubahkan hati kami untuk datang lebih dekat kepadamu. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Shalom semua, kita akan memasuki dalam kebaktian. Pada hari ini kita menyambut Ahad Tritunggal. Doa pembukaan. Siang dan malam mereka tidak pernah berhenti berkata, Suci, suci, kudus adalah Tuhan Yang Maha Esa, yang pernah, sedang dan akan datang. Wahyu bab 4 ayat yang ke-8. Buku sembahyang, buku surat yang ketiga. Tuhan berserta kamu dan berserta kamu juga.
Doa untuk kesucian. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan-Mu. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu. Daripada-Mu tiada rahsia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu yang kudus dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya. Melalui Kristus Tuhan kami. Amin. Kita akan nyatakan kemuliaan. Kemuliaan kepada Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera kepada umatnya di bumi. Tuhan Allah, Raja di syurga, Allah dan Bapa yang Maha Kuasa, kami menyembah Engkau, kami bersyukur kepadamu, kami memuji Engkau sebab kemuliaan-Mu. Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Bapa, Tuhan Allah, Domba Allah yang menanggung dosa dunia, kasihanilah kami. Engkau yang duduk di sebelah kanan Allah Bapa, terimalah doa kami. Engkau sajalah yang kudus, Engkau sajalah Tuhan, Engkau sajalah yang maha tinggi, Yesus Kristus dengan Roh Kudus, dalam kemuliaan Allah Bapa. Amin. Doa khusus untuk Ahad Tritunggal. Tuhan yang kekal dan maha kuasa, Engkau telah memberikan kasih karunia-Mu kepada kami dengan pengakuan iman yang benar. Kami mengakui kemuliaan Tritunggal yang kekal dan kami sembah Engkau yang hadir dalam kesatuan. Pelihara iman kami supaya tetap teguh agar kami dapat mempertahankan iman kami dalam segala keadaan melalui anak-Mu Tuhan kami Yesus Kristus yang hidup dan memerintah bersama-Mu dalam kesatuan Roh Kudus, satu Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Kita akan memasuki ke dalam puji dan sembah. Di saat kita dalam segala apa yang kesusahan dugaan yang kita alami.
Kita harus percaya Tuhanlah segala-galanya harapan dan batu pengharapan kita. Terima kasih. Nyata dalam Kau pegang hidupku dalam tanganmu. Darahmu, salibmu, tebus hidupku. Namamu berkuasa
kami Tuhan. Dan pada saat ini Roh Kudus-Mu datang menggenapi kami setiap kami yang berada di sini Tuhan. Haleluya, terima kasih Bapa, terima kasih Yesus. Haleluya. Roh Kudus datanglah, penuhi kami. Tempat ini nyatakan kasih dan anugerah-Mu. Datang Roh Kudus penuhi kami. Roh Kudus datanglah, penuhi kami. Tempat ini nyatakan kasih dan anugerah-Mu. Datang Roh Kudus penuhi kami. Baru Syabab, Ruach Elohim. Baru Syabab, datanglah Roh Kudus, Roh Kudus datanglah, penuhi kami. Tempat ini nyatakan kasih dan anugerah-Mu. Datang Roh Kudus penuhi kami. Baru Syabab, Ruach Elohim. Baru Syabab, datanglah Roh Kudus. Datanglah Roh Kudus. Datanglah Roh Kudus. Shalom, bacaan Perjanjian Lama diambil daripada Yesaya bab 40 ayat 12 hingga 17 disambung dengan 27 hingga 31. Bacaan Perjanjian Lama diambil daripada Yesaya bab 40 ayat 12 hingga 17 disambung dengan 27 hingga 31. Dapatkah sesiapa menakar air laut dengan lengkut tangannya atau mengukur langit dengan jengkal jarinya? Dapatkah sesiapa menampung tanah bumi ini di dalam sebuah cawan atau menimbang berat gunung dan bukit dengan sebuah dacing? Dapatkah sesiapa menasihatkan Tuhan atau memberikan petunjuk kepadanya? Dengan kebijaksanaannya sendiri dia mengkaji, mengetahui dan faham akan apa yang harus dibuatnya. Terhadap Tuhan, bangsa-bangsa itu bukanlah
apa-apa. Mereka tidak melebihi daripada setitik air. Pulau-pulau yang jauh itu seolah-olah ringan seperti debu. Semua binatang yang ada di hutan Libanon tidak cukup untuk dikorbankan bagi Allah kita, dan pohon-pohonnya tidak cukup untuk dibuat kayu api. Bangsa-bangsa itu bukanlah apa-apa terhadap mereka. Disambung dengan ayat 27. Jika demikian, mengapakah kamu mengeluh, hai Israel? Mengapakah kamu berkata bahawa Tuhan tidak tahu kesusahan kamu atau pedulikan kesengsaraan kamu? Tidakkah kamu tahu, belum pernah kamu dengar? Tuhan itu Allah Maha Kuasa. Dia telah menciptakan segenap bumi ini. Dia tidak pernah penat atau lelah. Tiada sesiapa pun dapat memahami fikirannya. Dia menguatkan mereka yang lemah dan penat. Orang muda pun boleh menjadi lemah, mereka boleh jatuh dan letih. Tetapi orang berharap kepada Tuhan, tenaga mereka akan sentiasa dibaharui. Mereka akan terbang seperti burung Raja Wali. Mereka akan berlari tanpa merasa penat. Mereka akan berjalan tanpa merasa lemah. Inilah firman Tuhan. Bacaan diambil daripada Mazmur 8 ayat 1 hingga 10. Manusia hina sebagai makhluk mulia. Untuk pemimpin biduan menurut lagu Gitit Mazmur Daud. Ya Tuhan, Tuhan kami, betapa mulianya nama-Mu di seluruh bumi. Keagungan-Mu yang mengatasi langit dinyanyikan. Dari mulut bayi-bayi dan anak-anak yang menyusu, telah Kau letakkan dasar kekuatan kerana lawan-Mu, untuk membungkamkan musuh dan pendendam. Jika aku melihat langit-Mu, buatan jari-Mu, bulan dan bintang-bintang yang Kau tempatkan, apakah manusia sehingga Engkau mengingatnya? Apakah anak manusia sehingga Engkau mengindahkannya? Namun Engkau telah membuatnya hampir sama seperti Allah dan telah memahkotainya dengan kemuliaan dan hormat. Engkau membuat dia berkuasa atas buatan tangan-Mu. Segala-galanya telah Kau letakkan di bawah kaki-Mu. Kambing, domba dan lembu sapi sekalian, juga binatang-binatang di padang, burung-burung di udara dan ikan-ikan di laut, dan apa yang melintasi arus lautan. Ya Tuhan, Tuhan kami, betapa mulianya nama-Mu di seluruh bumi. Kemuliaan kepada Bapa, Anak dan Roh Kudus. Diambil dari 2 Korintus bab 13 ayat 11 hingga akhir. Akhirnya saudara-saudaraku, bersukacitalah, usahakanlah dirimu supaya sempurna. Terimalah segala nasihatku, sehati sefikirlah kamu, dan hiduplah dalam damai sejahtera, maka Allah sumber kasih dan damai sejahtera akan menyertai kamu. Berilah salam seorang kepada yang lain dan cium yang kudus. Salam dari semua orang kudus kepada kamu. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus dan kasih Allah dan persekutuan Roh Kudus menyertai kamu sekalian. Inilah firman Tuhan. Bacaan Injil, sambungan Injil Kudus Yesus Kristus menurut Injil Matius bab 28 dimulai dengan ayat yang ke-16. Kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Matius 28 ayat 16. Matthew chapter 28 verse 16. Dan ke-11 murid itu berangkat ke Galilea, ke bukit yang telah ditunjukkan Yesus kepada mereka. Ketika melihat dia, mereka menyembahnya, tetapi beberapa orang ragu-ragu. Yesus mendekati mereka dan berkata, Kepadaku telah diberikan segala kuasa di syurga dan di bumi. Kerana ini pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan berbaptislah mereka dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Inilah Injil Kristus. Terpujilah Tuhan Yesus. Shalom semua.
Selamat datang ke Bhaktian pada hari ini. Kita akan melihat bacaan-bacaan yang telah kita baca hari ini, dan juga kita akan membuat meditasi daripada bacaan Injil pada hari ini. Pada bacaan Injil pada hari ini, kita diingatkan tentang pelayanan dan juga misi, dan juga pengertian tentang Tritunggal. Konsep Tritunggal merupakan satu konsep yang utama di dalam pelayanan dan juga iman kita sebagai orang Kristian. Kalau kita lihat, ini adalah sangat penting untuk kita menghayati dan memahami apa itu Tritunggal. Kalau kita melihat daripada seorang ahli teologi yang terkenal, Karl Barth, dia pernah berkata dari abad yang ke-20, dia berkata Trinity adalah nama Kristian untuk Tuhan. Maksudnya Trinity adalah satu bahagian di mana menerangkan tentang karakteristik ataupun karakter Tuhan kita. Jadi apabila kita melihat Trinity ataupun Tritunggal adalah 3 dalam 1. Mereka adalah setara ataupun equal, serupa, tetapi tetap berbeza. Mereka 3 karakter berbeza, tetapi mereka adalah sama. Kita menyebutnya sebagai Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Tetapi konsep Trinity atau Tritunggal tidak mudah, dan tidak mungkin saya boleh menerangkannya dengan lebih mendalam. Tetapi kalau kita mengalaminya, mungkin kita boleh mengetahui tentang Tritunggal. Banyak orang yang cuba menguraikan maksud Tritunggal, dan mereka membuat banyak kesalahan. Ada yang berkata Tritunggal adalah seperti perjanjian lama, perjanjian baru, dan juga apa yang akan berlaku dan sebagainya. Dan ada orang berkata Trinity adalah seperti Bapa yang datang di perjanjian lama, Yesus yang datang dalam perjanjian baru, dan Roh Kudus adalah apa yang akan berlaku dan sebagainya. Sebaliknya, itu bukannya maksud Trinity. Trinity adalah satu kepercayaan di mana Tuhan telah pun dalam 3 menunjukkan tentang keesaannya. Mungkin orang di luar akan berkata, kita orang Kristian, kita menyembah 3 Tuhan. Tetapi kita perlu ingat bahawa kita tidak pernah menyembah 3 Tuhan. Kita menyembah satu Tuhan, monoteistik. Maksudnya kita menyembah satu Tuhan sahaja, walaupun 3 bahagian ataupun 3 bentuk yang berlainan. Dan kita perlu tahu bahawa Trinity adalah di mana Tuhan mencipta, dan di masa penciptaan Trinity ataupun Tritunggal masih berada bersama-sama dengan Tuhan semasa penciptaan. Roh Kudus ada di sana, Anak ada di sana, dan Bapa ada di sana. Dan apabila kita melihat, fungsi mereka berlainan. Bapa mencipta bumi dan telah mengantar anaknya untuk penyelamatan, dan anaknya dengan Bapa telah mengantar Roh Kudus untuk menjadi pedoman ataupun jalan untuk kita kembali kepada Tuhan. Jadi pada hari ini, bagaimana saya boleh mengalami Trinity ini? Bagaimana saya boleh merasahi Trinity ini? Jadi kalau kita lihat dalam Trinity, konsep Trinity ada 3 bahagian. Saya ingin berkongsi bersama dengan saudara-saudara di sini. Dan 3 perkara ini adalah perkara yang berlaku di dalam semasa dalam Alkitab. Pernah dikatakan tentang Alkitab, bila menerangkan tentang Tritunggal, ada dilihat dan juga telah dialami oleh semua rasul dan pengikut Yesus. Jadi pada hari ini kita akan lihat juga bagaimana boleh saya mengalami Trinity ataupun Tritunggal seperti yang dinyatakan di dalam Alkitab. Perkara pertama yang perlu kita tahu adalah Kristus dalam kita mempunyai kesatuan seperti Tritunggal. 3 orang, Tuhan, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, masing-masing mempunyai perhubungan yang mistik. Okey, seperti yang saya nyatakan tadi, kita tidak akan faham. Tetapi kesatuan mereka adalah satu kesatuan yang mungkin kita tidak akan faham. Disebabkan kita tidak dapat mengalaminya dengan lebih mendalam, sebab bukan semuanya yang untuk pergi sekolah teologi.
Tetapi kita tahu kesatuan mereka adalah satu kesatuan yang utuh. Di mana kita lihat sepanjang perjalanan sejarah ataupun cerita penyelamatan kita melihat Bapa, Anak dan Roh Kudus ada di sana. Kita tak pernah lihat ada satu pergaduhan ataupun ada satu perbalaan ataupun ada satu perpisahan di antara Tritunggal. Tritunggal adalah tunggal, maksudnya tiga berfungsi secara satu. Walaupun cara perjalanannya berlainan. Tetapi kalau kita melihat, kesatuan ini adalah perkara yang penting yang kita perlu alami seperti dalam kesatuan Tritunggal. Tritunggal, satu, tiga dalam satu. Satu kesatuan yang utuh. Dan kita sebagai orang Kristian, kita berdiri secara utuh dalam kesatuan di antara Trinity dengan kita. Ini very important. Unity. When we talk about unity, bila kita bercakap tentang kesesamaan, tentang kesatuan, kita melihat tentang satu perkara yang bukan mudah untuk kita mengalami ataupun kita boleh buat. Nescaya it is very impossible to have in unity among the people. Bukannya mudah untuk mengalami kesatuan. Tetapi kalau kita melihat, kadang-kadang kesatuan yang dialami itu boleh membawa bencana jugalah. Seperti yang berlaku di mana perjanjian lama, di mana dalam Kejadian dilihat bagaimana manusia bersatu dan mereka cuba membina satu bangunan yang tinggi untuk sampai ke tempat Tuhan di syurga. Itu adalah satu perbuatan yang salah sehingga kan Tuhan terpaksa membawa bahasa untuk mencampuri manusia supaya mereka tidak boleh datang bersama. Ada juga masalahnya, tetapi kalau kita melihat kesatuan adalah satu perkara yang paling penting. Dalam Efesus 2:18 kita melihat Paulus memberitahu kita bahawa ketiga-tiga orang itu bekerja sebagai satu dalam mewujudkan perpaduan antara orang Kristian. Seperti dinyatakan dalam 1 Korintus 12 ayat 12 hingga ayat yang ke-31 juga. Kesatuan adalah penting untuk kita menunjukkan kesaksian tentang Tritunggal. Kita telah dipanggil untuk hidup sebagai satu. Walaupun berlainan, kita adalah berlainan fungsi. For example, dalam pelayanan Tuhan, kita tahu bahawa kita ada golongan yang melayani Tuhan, pastor, leaders, dan kita ada golongan yang tidak melayani Tuhan ataupun jemaah yang mengikuti panggilan am, iaitu menjadi seorang Kristian. Dan kita juga ada mempunyai orang yang tidak percaya. Di dalam tiga bahagian ini, kita tidak boleh hidup mengikut apa yang kamu nak. Ketiga-tiga itu perlu mencari satu bahagian di mana mereka boleh datang bersama dan hidup. Seperti dalam Malaysia. Saya tidak boleh berkata, saya tidak suka orang Cina. Saya tidak boleh kata, saya tidak suka orang India. Saya tidak boleh cakap, saya tidak suka orang yang datang daripada Sabah Sarawak dan sebagainya. Kita telah dipanggil untuk hidup bersatu. Dan kalau kita lihat daripada Kisah Rasul 2 bab 2 ayat 41, dikatakan dalam kisah Rasul-Rasul bab 2 ayat 1 hingga 41, saya akan bacakan. Pada hari Pentakosta, para rasul semuanya adalah satu kesepakatan. Mereka dalam satu berpakatan. Dan bila kita lihat, dan ketika hari Pentakosta tiba, mereka semua dalam satu kesatuan di satu tempat. Mereka bersatu di dalam Kristus dan pada hari yang sama 3,000 orang dibaptiskan. 3,000 orang dalam satu hari. Sebab mereka bersatu dengan Kristus. Semua yang berada, maksudnya Petrus berada di bilik atas, bilik yang sama mereka gunakannya semasa Paskah. Dan tempat yang sama mereka melarikan diri atau berdiamkan diri selama 40 hari selepas Yesus diangkat. Dan mereka tunggu di sana lebih 10 hari untuk menunggu kedatangan Roh Kudus. Bila Roh Kudus datang, mereka bersatu dengan Tritunggal, maksudnya
Bapa telah menghantar Roh Kudus bersama dengan Anak dan Kristus ada di sana dan disatukan dalam satu hati, dan bila mereka bersatu hati, ada berlaku satu perkara yang penting. Mereka menerima kekuatan. Jadi dalam kesatuan ada kekuatan. Jadi dalam perjalanan kita sebagai seorang Kristian, kamu perlu ingat bahawa kita perlu diperkuatkan dalam iman, dan perkuatan iman itu datang daripada kesatuan kamu. Dan kesatuan itu berlaku di mana kamu bersatu di antara satu sama lain, dan kesatuan itu akan melambangkan kesatuan kamu dengan Kristus ataupun Tritunggal. Kalau kamu tidak mempunyai kekuatan, kamu tidak dapat menunjukkan ataupun kamu menonjolkan ataupun kamu menjadi sampel ataupun contoh ataupun menjadi saksi kepada keutuhan ataupun kesatuan Kristus. Saudara-saudari, kita diingatkan dalam gereja kita semua memiliki nilai yang sama, kesatuan. Kita pentingkan kesatuan. We have to make sure that unity is there. Satu gereja tidak boleh berjalan disebabkan oleh perpecahan. Kalau kita berpecah, kalau kita tidak boleh hidup dalam satu iman, dalam bersama dengan semua orang, maksudnya kamu berkata bahawa Tritunggal tidak sama. Kalau kita pengikut Tritunggal yang tahu bahawa mereka hidup dalam kesatuan dan kamu tidak mengikut kesatuan tersebut, itu melambangkan satu cara negatif. Iman kita akan dilihat secara negatif. Perkara itu berlaku jugalah. Dulu-dulu kita lihat banyak yang hidup bukan sebagai iman dalam Kristus, tapi lebihkan mazhab. Kita tidak boleh lebihkan mazhab dalam hidup kesatuan. Kita tidak boleh lihat gereja, jenis dan sebagainya untuk menentukan bahawa kamu hidup dalam Kristus. Satu perkara yang asas adalah kesatuan. Maksudnya, walaupun kamu berlainan gereja, kalaupun berpandangan berlainan, cara kamu sembahyang berlainan, tetapi semua orang Kristian perlu bersatu. Dalam kesatuan itu akan datanglah Kristus berdiri di tengah-tengahnya. Dan Roh Kudus ada di sana untuk menunjukkan bagaimana kita perlu berada di sana. Melalui kesatuan itu, Bapa akan dipermuliakan. Sayang sekali, perkara-perkara ini jarang berlaku. Banyak di antara kita masih lagi dibelenggu oleh keinginan diri kita. Kita tidak mau datang bersama. Kita pisahkan dengan pelbagai perkara. Semasa saya melayani di India, saya lihat di mana gereja di sana pisahkan orang mengikut kasta. Kasta tinggi, kasta rendah, gereja untuk kasta tinggi, gereja untuk kasta rendah. Satu pastor untuk dua gereja dan mereka tidak boleh datang bersama. Tetapi walaupun perkara itu berkurangan tetapi masih berlaku. Di dalam gereja kita memberikan kedudukan kepada orang yang tinggi yang mempunyai wang. Kita berikan kedudukan yang tinggi kepada orang yang berpelajaran. Kita memberikan tempat yang tinggi kepada orang yang memberi paling banyak. Dan perkara-perkara ini tidak sepatutnya berlaku. Walaupun Bapa dan Anak telah menghantar Roh Kudus, tidak bermaksud bahawa Roh Kudus rendah daripada Bapa dan Anak. Mereka adalah setara. Maksudnya di dalam kesatuan tiada yang tinggi, tiada yang rendah. Itulah maksudnya kalau kita melihat demokrasi, setiap orang mempunyai hak yang sama. Dalam komunisme, semua mempunyai peluang yang sama. Dalam kerajaan, kita lihat raja akan memerintah bahagian bawah ke semua rakyatnya dengan adil. Dan mereka diberikan semua yang mereka perlukan. Seperti kita yang hidup di bawah Kristus, kita akan diberikan semuanya. Jadi kita perlu hidup bersama. Tetapi syaitan tidak suka kesatuan. Dia tidak akan memberikan kamu peluang untuk bersatu. Dia akan memastikan kamu akan sentiasa berpisah. Dan ini adalah perkara yang paling penting
dalam gereja. Kita perlu mengambil tahu tentang perkara ini. Perkara kedua yang kita melihat dalam Tritunggal adalah tentang Kristus dalam kita mempunyai kasih sayang. Saudara-saudara sekalian, dalam Tritunggal ataupun Trinity, kita melihat konsep satu community, di mana sebagai Tuhan Bapa, Tuhan Allah dan Tuhan Anak dan Tuhan Roh, mereka saling berhubungan antara satu sama lain, dan mereka menunjukkan kasih antara satu sama lain dan bekerja sama untuk mencapai tujuan Tuhan di dunia ini, untuk rencana penyelamatan. Dan kita mendapati adalah seperti idea satu masyarakat, hidup bermajmuk. Okey. Dan kita perlu tahu bahawa seperti yang dinyatakan dalam Yohanes 15 ayat yang ke-10, sekiranya kamu mentaati perintah-perintahku, kamu akan mematuhi kasihku, sama seperti saya telah mematuhi perintah Bapa-Ku dan mematuhi kasihnya. Maksudnya, seperti kita melihat apa yang Tritunggal melakukannya, dan apa yang keluar daripada model Tritunggal itu adalah kasih. Kita melihat bagaimana tiga berdatang bersama untuk menyelamatkan manusia. Seperti Yohanes 3:16, Tuhan telah pun mengantar anaknya yang kesayangan untuk menyelamatkannya. Dan kita melihat kesatuan Tritunggal itu membawa keluar kasih. Kasih sayang. And it show that it come out with love. Kasih. Tritunggal menunjukkan jalan untuk kasih. Kita berkasihan di antara satu sama lain. Saudara-saudari, itu adalah tujuan Tuhan kepada dunia ini. Kita hidup sebagai satu masyarakat yang hidup dalam kasih Tuhan. Kasih Tuhan adalah satu kasih yang kita tidak boleh mengambil secara indah tak indah. Sebab kasih yang kita cakap dengan perkataan adalah berlainan dengan apa yang telah dilakukan oleh Tuhan Yesus Kristus. Bapa kerana kasihkan dunia, walaupun kita berdosa, walaupun kita tidak layak untuk terima apapun daripada Tuhan, Tuhan melayakkan kita melalui apa? Dia melayakkan kita melalui mengantar anaknya. Apabila kita mendapat anaknya, disebabkan kasih daripada Bapa, anak melihat semua manusia dibelenggu oleh dosa. Hanya melalui penyelamatan di atas salib, kita tidak dapat penyelamatan. Dan Yesus Tuhan kita naik ke salib, dia mati, dan dia telah pun masuk ke neraka, dia dibangkitkan, dan dia telah diangkat ke syurga untuk duduk di kanan Bapa. Dan disebabkan kasih, kerana kita tidak menjadi domba yang tidak mempunyai pengembala, Tuhan Bapa, Tuhan Allah mengantar rohnya kepada kita untuk menjadi penunjuk. Bayangkan, ini kasih Tuhan kepada kita. Sebaliknya, bagaimanakah kasih kita? Dan kalau kita melihat, ini adalah satu perkara yang kita perlu lakukannya untuk menunjukkan kesaksian dalam kepercayaan kita, iaitu kita mengasihi sesama sendiri. Tunjukkan kasih salib kepada orang lain. Tunjukkan kasih yang ditunjukkan oleh Tuhan kepada orang lain. Seperti kamu mengasihi Tuhan kamu mengasihi orang yang tidak mengenal Tuhan. Pada manusia adalah ciptaan yang cepat tidak mengenang Tuhan. Mereka mudah lupa kasih daripada Tuhan. Kita lihat di bagaimana Yesus berkata, walaupun dia tahu manusia bersalah, dia telah memaafkan. Tapi kita tidak memaafkannya. Kita berkata, saya maafkan tapi saya tidak dapat lupakannya. Bayangkan,
kita berkata, saya akan sayangkan kaum saya sendiri sahaja. Saya tidak dapat mengasihi bukan kaum daripada saya. Saudara-saudari, saya perlu nyatakan di sini, penyelamatan Yesus bukan saja untuk kamu, tetapi untuk semua. Semua boleh dilayakkan, cuma mereka tidak kenal Tuhan. Itu adalah kerja kita untuk membawa pengenalan ini kepada Yesus. Kita terima kasih, tapi kita tidak mau memberi kasih. Ini adalah satu, it's like hypocrites. We receive but we don't want to give. Kita seperti orang hipokrit. Kita terima tapi kita tidak mau bagi. Saudara-saudari yang dikasihi pada hari ini, Tuhan adalah kasih. Dan kita adalah pengikut Tuhan yang kasih. Dan kenapa kamu tidak mau memberi kasih yang sama kepada orang lain? Love is something that God wants us to share. Tuhan ingin berkongsi kasih tersebut. Tidak hanya susah. Kita lihat minggu ini merupakan minggu untuk memberikan barang-barang keperluan kepada orang yang memerlukan. Kita membeli barang, mungkin kita boleh dapat simpan 1-2 barang dan kita bagi kepada orang yang memerlukannya. Itu adalah kasih. Kita berkongsi dengan apa yang kita ada. Mereka memerlukan sesuatu, kita berikannya. Janganlah terlalu menyimpan untuk keluarga kamu sendiri. Banyak manusia hanya mementingkan keluarga sendiri saja. Mereka tahu orang di sebelah rumah kamu perlukan pertolongan untuk pergi ke satu tempat. Dan mungkin tempat itu sama dengan anak kamu nak pergikan. Kamu tahu, tapi kamu tidak mau jemput dia. Kita bawa anak saya sendiri sahaja. Kita adalah seperti dalam cerita seorang Samaria yang telah dipukul dan jatuh dan dia berbaring di tepi jalan. Tidak ada orang yang ingin menolongnya. Saudara-saudari, kita perlu kasih Tuhan. Kita perlukan kasih Tuhan, tetapi kita tidak mau memberi kasih yang sama kepada orang lain. Kasih important, it's very important. Kita perlu kasih di antara satu sama lain. Terutamanya bukan saja kamu kasih kaum kamu sendiri sahaja atau komunistik Kristen sahaja. Kamu perlu mengasihi orang yang tidak mengenal Yesus. Kamu mengasihi orang yang tidak mengenal Yesus. Itu adalah perkara yang kedua saya ingin berkongsi. Perkara yang ketiga yang perlu kita lihat dan kita melakukannya adalah Kristus dalam kita mempunyai misi. Saudara-saudari, kalau kita melihat dalam doktrin Trinity, apabila kita melihat dalam bacaan daripada Injil, kita melihat Yesus berkata, pergilah ke seluruh dunia, ke semua kerajaan, baptiskan semua ciptaan Tuhan, dan bawalah mereka ke dalam kerajaan Allah. Dan Tuhan telah memberikan kita misi atau pelayanan. Sama seperti Tuhan Bapa mengutus Yesus ke dalam dunia, begitu juga Yesus mengantar kita ke dunia untuk melakukan pekerjaan Bapa, dilengkapi dan disertai oleh Roh Kudus. Jadi itu adalah misi, adalah satu bahagian di mana penyelamatan kita dilangsungkan oleh Trinitas ataupun Tritunggal. Kalau kita melihat pelayanan Tuhan adalah satu pelayanan yang susah. Dan pelayanan ini kalau kita melihat, pelayanan ini memerlukan pengorbanan dan juga kita lihat pelayanan seperti ini bukannya senang untuk kita mengambilnya ataupun melakukannya. Tetapi kalau kita lihat sepanjang pelayanan Yesus di dalam dunia ini selama 3 tahun, kita lihat bagaimana Yesus telah pun menerangkan tentang pelayanannya. Bukannya mudah, bukannya senang, tetapi kalau kita melihat, dia telah pun melakukan yang terbaik. Dan dia telah mengajar kita untuk melakukannya bersama. Dan kita telah pun diajar bagaimana untuk membuat misi dan pelayanan. 3 tahun itu bukan tentang
iman sahaja, bukan saja pertolongan, bukan saja tentang mukjizat, tetapi ia juga menerangkan tentang bagaimana mereka perlu melayani Tuhan. Saudara-saudari, pelayanan Tuhan adalah satu pelayanan yang penting, bukan mudah, dan semua telah pun dipanggil untuk melakukan pelayanan tersebut. Banyak yang berminta kepada saya, Tuhan telah memanggil saya, tetapi Tuhan tidak memanggil untuk saya menjadi seorang padri atau sepenuh masa. Saudara-saudari, walaupun kamu tidak dipanggil untuk panggilan khusus, tetapi kamu telah pun dipanggil untuk pelayanan yang serupa ataupun panggilan yang serupa di mana kamu dengan saya mempunyainya. Saya kena masuk ke dalam dunia untuk bersama membawa misi, yaitu menunjukkan bahwa Tuhan adalah Raja segala-galanya dan Dia adalah penyelamat, dan tugas saya adalah membawa mereka dalam penyelamatan ini. Jadi itu adalah misi umum kepada semua orang Kristian. Adakah kamu bersedia mengambil dan pikul misi tersebut? Inilah kita kena tahu. Banyak di antara kita tidak melakukan misi yang umum tersebut. Kita masih lagi leka, kita masih lagi belum bangun dari tidur, kita malas. Saudara-saudari, pada hari ini kita mempunyai misi yang besar untuk membawa Tritunggal, tentang kasih, tentang semua kekuatan sebagai satu dan semuanya kepada dunia ini. Dan misi ini hanya akan menjadi betul ataupun dia akan dipenuhi kalau kamu telah pun bersedia. Saudara-saudari, pada hari ini dalam Roma dalam Roma 1:1, Paulus mengatakan bahawa dia telah dipanggil menjadi rasul dan dikuduskan untuk memberitakan Injil Allah. Dan pada hari ini kita pun telah pun dipanggil seperti itu. Kita telah dipanggil untuk menjadi pembawa Injil, memberitakan kabar baik, membawakan Yesus kepada tempat-tempat yang mana-mana mereka tidak pernah pergi. Jadi tanggungjawab kamu adalah misi, tanggungjawab kamu adalah pelayanan. Saya selalu berkata, kalau kamu tidak dapat membawa pelayanan, bantu pelayanan tersebut. Janganlah duduk berkata, adalah orang akan tolong saya, adalah orang akan datang, ada father sana, sudah cukup lah. Apakah tanggungjawab kamu? Banyak yang berkata, takut nak keluar sebab ada coronavirus. Bayangkan kalau doktor dengan nurse berkata, ada coronavirus, saya tidak mau keluar. Bayangkan apa yang boleh berlaku. Manusia tak sepatutnya takut untuk melakukan misi dan pelayanannya. Saya tidak pernah takut untuk keluar. Saya tidak pernah takut untuk pergi NSK dan beli barang dan hantar kepada orang. Saya tidak takut pergi berjumpa dan bersalaman dengan orang. Saya berwas, yes. Saya berjaga-jaga, ya. Tetapi saya tidak pernah takut. Tuhan telah memanggil saya dan dia telah memberikan misi yang penting untuk saya melakukannya. Jadi saya akan pastikan ia akan berlaku. Saudara-saudari, kita perlu ingat bahawa kita telah pun dipanggil untuk pelayanan dan tiada seorang pun boleh berdalih ataupun berkata saya tidak mau melakukannya. Saya berdoa agar Tuhan akan terus berkati kamu seperti dalam Tritunggal, Bapa, Anak, Roh Kudus telah melakukan yang terbaik untuk manusia datang ke hadiratnya. Saya berdoa agar kamu pun akan bersedia untuk datang ke hadapan Tuhan dan kamu pun akan bersedia untuk bersama memuji Tuhan. Dan saya berharap seperti Tritunggal, kamu pun akan mempunyai kesatuan dalam kehidupan kamu, dalam gereja dan masyarakat. Kamu akan mempunyai kasih sayang untuk ditunjukkan kepada orang lain seperti yang ditunjukkan oleh Tritunggal. Dan saya juga berharap kamu akan mempunyai misi dan melengkapkan misi kamu seperti Tuhan telah menyuruh kamu melakukan. Jadi ini kamu mengambil sebagai challenge lah, sebagai satu cabaran dalam kehidupan kamu. Siapa yang tidak mau, saya tidak boleh buat apalah. Tapi kita perlu mengambilnya sebagai iktibar dan kita masuk ke dalam dunia untuk membawa perkabaran dan perkabaran baik untuk menjadikan semua
orang Kristian. Bukannya mudah, bukan senang, tetapi kita perlu berusaha sebab ini adalah jalan cerita penyelamatan. Mari kita berdoa. Allah Bapa, saya bersyukur Tuhan pada hari ini saya dapat datang ke hadirat-Mu. Saya berdoa Tuhan agar Engkau akan terus berserta dengan kami. Apapun kami melakukan ini Tuhan adalah untuk kemuliaan-Mu. Pada hari ini kita diingatkan tentang Trinity ataupun Tritunggal, di mana kita melihat Tritunggal telah mengajar kita banyak perkara untuk diikuti dalam perjalanan kita. Tuhan, berkati kami dalam apa yang kami lakukan. Pada hari ini Tuhan, kami serahkan diri kami kepadamu, bersertalah dengan kami. Pada hari ini Tuhan, kami serahkan diri kami kepadamu untuk perjalanan iman kami, dan bersertalah dengan kami dalam apa pun kami lakukan. Dalam nama Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Kita akan berdoa sekarang untuk negara dunia, negara kita Malaysia, masyarakat di dalam Malaysia, jemaat gereja dan juga jemaat di gereja kita. Dan pada hari ini marilah kita meminta agar semua doa kita akan dikabuli dan juga kita berharap Tuhan akan sentiasa mendengar kita. Mari kita berdoa. Allah Bapa, kami bersyukur pada hari ini Tuhan kami dapat datang ke hadirat-Mu. Kami bersyukur untuk semua kebaikan yang telah Engkau berikan melalui khutbah yang telah pun kami dengar. Dan juga Tuhan untuk berkat yang telah Engkau berikan selama ini. Tuhan, selama lebih kurang 75 hari, kami telah pun bersama menantikan satu perubahan di dalam apa yang berlaku di seluruh dunia. Kita tahu akibat yang telah dialami oleh dunia disebabkan oleh satu penyakit virus yang berbahaya. Pada hari ini Tuhan, kami bersyukur kerana Engkau telah menyelamatkan kami daripada bahaya tersebut. Tapi kami mengingati semua dunia, di mana semua negara-negara dalam dunia ini yang telah pun menerima akibat yang teruk daripada penyakit ini. Tuhan, kami berdoa agar Tuhan Yehovah Rafa, Tuhan yang memulihkan, akan datang dan memulihkan semua yang menerima akibat daripada penyakit ini. Kami juga berdoa untuk ekonomi dunia yang telah pun dalam masalah yang sesak dan juga masalah yang tidak dapat diperbaiki, yang banyak di mana kita melihat banyak ekonomi dunia yang telah pun jatuh, termasuk Malaysia. Kami berdoa Tuhan agar Engkau akan sentiasa bersama dengan apapun keadaan Tuhan, agar Engkau akan memberikan apa yang kami perlukan. Kami berdoa untuk gereja-gereja yang telah pun tidak dapat kami masuki, di mana banyak gereja yang tidak dapat pergi dan mereka menyembah. Tetapi kami tahu Tuhan, walaupun kami tidak mempunyai gereja dalam seperti bangunan, tetapi Kamu ada berserta dengan kami dalam semua perbuatan. Pada hari ini kami ingati Malaysia. Kami mengingati semua yang memerintah, termasuk yang di Pertuan Agong dengan sultan-sultan di negeri-negeri yang Malaysia. Tuhan, kami berdoa agar Engkau akan berikan petunjuk dan juga Tuhan kepandaian untuk mereka melakukan apa yang terbaik untuk masyarakat di dalam Malaysia. Kami mengingati semua ahli-ahli politik dan juga kerajaan. Tapi di dalam ketegangan yang berlaku di dalam politik, kami berharap Tuhan, ia tidak akan menjejaskan kestabilan dan juga semua perkara yang melibatkan masyarakat, di mana kami akan keadaan akan terjamin agar kami tidak tergugat daripada pelbagai perkara yang akan datang. Tuhan, pada hari ini kami mengingati gereja kami dan juga masyarakat yang duduk di sekeliling kami. Tuhan, kami berdoa agar Engkau terus akan memberkati kami. Kamu akan terus memberi apa yang kami perlukan. Walaupun banyak yang telah pun kehilangan kerja dan juga Tuhan pendapatan, tetapi kami tahu Tuhan Kamu akan sentiasa berserta dengan kami. Berilah kami apa yang kami perlukan. Tuhan, kami serahkan semuanya ke dalam nama-Mu Tuhan. Kamu akan sentiasa membuat yang terbaik untuk hidup kami. Kami juga berdoa Tuhan untuk semua yang sakit, yang memerlukan penyembuhan, yang memerlukan banyak perkara Tuhan. Pada hari ini kami berdoa agar Engkau akan terus bersama dengan mereka, memberikan penyelamatan penuh, pemulihan yang penuh, di mana Tuhan apabila kami memanggil nama-Mu, percaya kebaikan akan datang berdalam nama-Mu Tuhan. Pada hari ini biarlah Tritunggal Bapa, Anak, Roh Kudus akan sentiasa berserta dengan kami dan sentiasa membuat yang terbaik agar kami tidak akan terlepas daripada dan menerima kebaikan Tuhan. Ajarilah apa yang perlu kami lakukan agar kami akan perkuatkan iman kami. Tuhan, kami serahkan semua doa ini dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Penyelamat kami.
Amin. Marilah kita melakukan pengakuan dosa di hadapan Tuhan yang telah memberikan kami pengampunan. Dengarlah kepada saya sesiapa yang menderita, saya akan memberi jalan penyelesaian kepada kamu. Adalah kerana Allah mengasihi dunia ini, sehingga diberikannya anak yang tunggal, dan barang siapa yang mempercayainya tidak akan menderita tetapi akan memperolehi kehidupan yang kekal. Oleh kerana itu, marilah kita mengaku dosa-dosa kita dengan sesal serta beriman dan berniat dan melaksanakan hukum-hukum Allah serta hidup dalam kasih dan damai dengan semua manusia. Marilah kita membuat pengakuan dosa sebelum menerima keampunan. Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami di syurga, pencipta kami dan hakim kami. Kami telah terdosa terhadap Engkau, terhadap sesama manusia, baik dalam fikiran, perkataan dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan yang disengajakan. Dan sekarang bertobat dan benar-benar menyesal atas kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi Anakmu Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru melalui Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihi kamu, membebaskan kamu dari segala dosamu melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia menguatkan kamu untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Marilah kita terima salam. Sekarang kerana kita telah diperdamaikan dengan Allah sebab iman, kita mengalami kesejahteraan dengan Allah dengan peraturan Yesus Kristus Tuhan kita. Oleh yang demikian, kita mesti berdamai di antara satu sama lain dalam tubuh Kristus. Damai sejahtera Tuhan selalu berserta dengan kamu. Begitu juga dengan kamu. Mari kita bersalaman di antara satu sama lain. Marilah kita bersama menyatakan doa yang seperti diajar oleh juru selamat kita. Bapa kami di syurga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaanmu. Jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berikan kami pada hari ini makanan dan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tapi lepaskan kami daripada yang jahat. Kerana Engkau-lah yang punya kerajaan, kuasa, kemuliaan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita terima berkat untuk minggu ini. Allah Tritunggal menjadikan kamu teguh dalam iman dan kasih sayang, melindungi kamu sepanjang masa serta membimbing kamu dalam kebenaran dan damai sejahtera. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus berserta dengan kamu, serta tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera, layanilah Tuhan dalam nama Kristus. Amin. Shalom semua. Selamat datang ke dalam kebaktian pada hari ini. Kita akan melihat beberapa pengumuman. Minggu ini merupakan minggu misi di mana kita biasanya akan menerima bahan-bahan runcit di mana kita akan berikan kepada orang yang memerlukan. Kalau kamu masih mempunyai barang-barang yang perlu diberikan, silalah hantar ke rumah Padri di Taman Dato' Celam. Kami juga mengalukan supaya kamu akan terus memberi pemberian kamu seperti kesyukuran, pemberian mingguan, pemberian pledge kamu ataupun pemberian persepuluhan. Teruslah memberi walaupun gereja tidak dibuka, tetapi kita masih lagi memerlukan wang untuk meneruskan pelayanan-pelayanan kami. Dan saya bersyukur juga Tuhan kepada kerana kita masih lagi selamat. Dan kita, walaupun kita tidak dapat masuk ke dalam gereja, kita tunggulah supaya kita akan diberikan kebenaran untuk masuk dan menyembah. Dan kita akan teruskan berdoa agar perkara-perkara yang berlaku di sekeliling dunia ini dapat dihindari, dan juga Tuhan akan terus berserta dengan dalam kita dalam semua perkara.
So pada hari ini juga kita melihat di mana kita ada membuat beberapa perkara dalam gereja supaya kamu tidak ketinggalan, terutamanya kalau boleh sesiapa yang boleh menjemput pari, jemputlah ke rumah dan kita akan adakan perjamuan suci di rumah. Kalau beberapa orang tinggal dengan bersebelahan ataupun berdekatan, bolehlah kamu datang dan kita mengikuti SOP kerajaan di mana tidak lebih daripada 10 orang dapat berkumpul dalam rumah. Walau tidak dapat berkumpul, kamu boleh memanggil saya akan datang ke rumah kamu dan memberikan perjamuan suci. Bukan satu masalah, jangan ingat itu ada masalah sebab ini adalah kerja saya untuk memberikan pastoral care kepada semua yang memerlukan. So jadi semoga Tuhan berkati kamu dan kepada semua yang akan menyambut hari jadi dan juga hari wedding anniversary, semoga Tuhan berkati kamu. God bless you and keep you.